Salam sejahtera semua. Indeks hubungan Prudential kali ini meninjau hubungan di Malaysia dan serata Asia. Kepuasan dalam hubungan kekal pada tahap yang tinggi di seluruh Asia. Namun, masalah kewangan merupakan sebab utama ketegangan dalam hubungan di Asia. Di Malaysia, lebih 1/3 mengatakan keadaan kewangan mereka menjadi kebimbangan utama mereka. Sekiranya sesuatu berlaku ke atas mereka, mereka percaya kewangan serta emosi keluarga mereka akan terjejas. Lebih daripada separuh rakyat Malaysia juga bimbang sama ada mereka mempunyai simpanan yang mencukupi untuk persaraan. Mereka tidak yakin memiliki wang yang cukup untuk hidup sehingga umur 80 tahun. Kami faham bahawa hal ehwal keluarga dan hubungan berkait rapat dan amat mempengaruhi kebahagiaan serta kesejahteraan individu. Oleh sebab itu, kami di PRUBSN committed untuk membantu para pelanggan kami melindungi hubungan mereka dengan menyediakan penyelesaian pelindungan dan simpanan takaful yang bersesuaian mengikut keperluan setiap peringkat umur dan fasa kehidupan. Sempena tahun 2018 yang bakal tiba, saya mewakili PRUBSN mendoakan agar hubungan anda bersama pasangan, keluarga, rakan-rakan dan sanak saudara menjadi bertambah erat. Jumpa lagi di lain masa.